Hai, Assalamualaikum. Bersama saya kali ini kita ada nak tunjukkan kita ada satu MacBook Retina 12 inci. Okay, masalah dia skrin dia crack sebab jatuh. Jadi kita memang tak ada choice. Untuk model ni kita akan buat penukaran satu top set lah. Okay, saksikan macam mana kita tukar ya. Start. Okey, Alhamdulillah kita dah berjaya tukar. Ini dia punya top set dia, skrin satu set. Skrin ni memang ada pecah. Kalau kat sini nampak dia boleh tengok ada pecah. Lepas tu dia punya dalam ni kalau on dia crack lah. Jadi memang no choice, kita akan tukar terus satu set. Okey, ni kita dah berjaya tukar. Jom kita try. Kita nak tengok. Okey, ini cuma plastik saja ya. Kalau kita buka, semuanya okey lah. Tak ada masalah. Skrin pun dah baru, owner pun dah happy. Jadi, tips saya untuk model-model macam ni, model-model Retina yang baru-baru ni. So kalau nak buka dia punya skrin tu, make sure dia just 90 degree macam ni. Kita jangan biasakan buka laptop seperti ini 120 darjah. So sebab kabel dia dekat sini sangat sensitif lah. Jadi bila kita buka renggangan tu terlalu besar, nanti dia boleh mengakibatkan kabel ini koyak. So pakai macam ni. Okey. Okey. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel kami. Semoga kita berjumpa lagi.